Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Muhaimin bin Hussein, graduan Kuala Rizda pada tahun 2010. Ini saya mengusahakan tanaman nangka, cempedak, terung dan juga labu. Dan juga saya mengusahakan ternakan seperti ayam kampung, itik nila dan pelbagai. Sekarang keluasan kebun saya seluas 8 hektar dan ini adalah hasil daripada pembelajaran saya di Kuala Rizda dahulu. Untuk adik-adik di luar sana, jangan lepaskan peluang anda untuk sambung belajar di College Universiti Agro Sains Malaysia dan bolehlah melayari di laman pesawang www.ukem.edu.my.